Sí. Con tres me pillaron con más, me creí, pero no rojo. Yeah, I told you. I told you what? Gitu yes, ya? This is not cencaruan. This is not cencaruan. No, no. From the bat. Waduh. Yeah. Ah, I told you, bukan cencaru. Bukan cencaru. Tengok. Lepas. Lepas. Dah kata dah. Dah nampak tadi? Hmm, bukan cencaru. Dia kalau cencaru naik. Talang lah. Talang. Oh, do damn, son. Compensation to Andrin Kujang.